Lebih 8,000 pengundi yang menetap di luar kawasan Dun Chini diseru pulang bagi menunaikan tanggungjawab Sabtu ini. Mereka antara 20,816 pemilih berdaftar yang layak mengundi pada pilihan raya kecil N23. Selain itu, Menteri Besar Pahang, Datuk Seri Wan Rosdi Wan Ismail turut mengingatkan pengundi membawa kad pengenalan dan mematuhi SOP ditetapkan Suruhanjaya Pilihan Raya SPR. Pengundi juga perlu keluar mengundi mengikut masa keluar mengundi yang digalakkan seperti disarankan SPR. Cadangan masa mengundi itu bertujuan mengelak pengundi berkumpul dalam jumlah yang ramai dan seterusnya memastikan penjarakan sosial ketika berada di pusat mengundi. Kita merayu ya, kepada semua pengundi luar daripada Dun Chini ini supaya balik mengundi. Datang mengundi awal, bawa kad pengenalan dan mematuhi SOP yang telah ditetapkan. Sebab undi ini sangat penting dan ini merupakan juga tanggungjawab mereka. Beliau menyatakannya selepas kursus penyembelihan syar'i, taklimat kursus perkahwinan dan seminar fiqah wanita peringkat Pahang di Felda Chini Timur 3.